بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وارزقني فهما اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا wa'amalan mertaqabala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah muslimah kita di ruangan Facebook Masjid An-Na'im pada malam ini? Mudah-mudahan semuanya berada dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sentiasa. Alhamdulillah pada malam ini kita bertemu sekali lagi untuk menyambung perbincangan kitab kita iaitu Tadabur Kisah Quran ni. Kita cuti sebulan ya, sebulan lebih lah, sebulan lebih sebab kita memberikan laluan kepada bulan Ramadan, kemudian ada hari raya lagi kan dan kita masih lagi berhari raya. Tapi kalau nak tunggu hari raya selesai sebab kita ni hari raya sebulan ya, nak tunggu hari raya selesai sebulan tu Bimbang, Syahid, semua orang eh untuk kuliah ini. Baik, tak apa. Malam ini kita akan menyambung perbincangan kitab kita ini dan uh, kalau masih ingat lagi kita membincangkan tentang Maryam uh, radhiyallahu anha berkaitan tentang ibunya yang bernazar ketika menghamilkan dia ataupun mengandungkan dia kemudian lahir tiba-tiba kita dapati bahawa anaknya lah perempuan dan dinamakan anak itu sebagai Maryam. Jadi apakah kesenambungan ceritanya setelah mendapat tahu bahawa anak itu adalah anak perempuan dan bagaimana keadaan nazarnya itu. Baik, jadi pada malam ini perbincangan akan uh, dimulakan Sebentar ya. Okey, perbincangan kita pada malam ini akan dimulakan dari muka surat 212, yang mana hmm, perbincangannya akan memfokuskan pada ayat yang ke-37. Okey. Ayat yang ke-37. Baik, dalam ayat ini iaitu surah Ali Imran ayat 37 Allah Subhanahu Wa Taala berfirman tentang doa ibu Maryam yang setelah melahirkan anaknya itu mendapati anaknya ialah anak perempuan lalu dinamakan anak itu dengan Maryam dan ibunya ada berdoa agar Allah Subhanahu wa taala melindungi anak tersebut daripada syaitan bukan anak itu saja bahkan zuriat keturunan anak tersebut daripada syaitan baik dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengingatkan tentang pengabulan doa tersebut Allah Subhanahu wa taala berfirman fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa anbataha nabatan hasana wa kaffala zakaria yang mana maksudnya Uh, maka rabnya menerima sebagai uh, menerimanya iaitu nazar eh sebagai nazar dengan penerimaan yang baik. Jadi apa yang didoakan oleh ibu Maryam itu, apa yang diangankan oleh ibu Maryam tersebut yang mana untuk menjadikan anak yang bakal dilahirkan itu nanti sebagai anak yang berkhidmat di Baitul Maqdis, anak-anak yang soleh kan? Uh, Allah Subhanahu Wa Taala menerima doa dan harapan itu dan mendidiknya dengan pendidikan yang baik. Jadi anak itu kemudian Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya dengan pendidikan yang baik waqaffalah Zakaria dan Allah menjadikan Zakaria sebagai pemeliharanya. Seterusnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allah ceritakan keadaan Maryam ini apa yang berlaku kullama dakhala 'alayha zakariya al-mihrab wajada 'indaha rizqa jadi setiap kali bila zakaria itu nabi zakaria ini masuk menemui Maryam di mihrabnya mihrab ialah tempat Maryam mengabdikan dirinya kepada Allah dia dapati nabi zakaria ni akan mendapati bahawa di sisinya ada makanan dan Nabi Zakaria bertanya kepada Maryam, Qala ya Maryam anna laki hadha. Wahai Maryam, daripada mana kamu dapatkan makanan ini? Maryam pun menjawab di sini, Qalat huwa min indillah. Maryam menjawab, makanan ini dari sisi Allah. Inna Allah ya rezuku man yasha'u bi ghairi hisab. Sesungguhnya Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendakinya tanpa hisab. Surah Ali Imran ayat 37. Daripada ayat ini, ada beberapa poin penting yang boleh kita tadaburkan bersama. Namun, saya tidak akan uh, memincangkan keseluruhannya pada malam ini kerana perbincangannya agak banyak ki ada banyak points yang dikeluarkan dan untuk satu ayat ini sahaja. Jadi tak silap saya ada lebih kurang 12 ataupun 15 points. Dan malam ini saya akan membawa lima poin penting. Yang pertama yang telah disenaraikan oleh pengarang kitab. Pertama ialah poin yang ke-15 sebagaimana dalam kitab kita. Baik, dalam poin yang ke-15 ini menceritakan kepada kita tentang pengabulan yang baik. Sebab dalam Al-Quran tu tadi pada ayat 37 Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengingatkan tentang penerimaan pada apa yang diharapkan dan didoakan oleh ibu Maryam tersebut. Maka Allah kata tadi apa? Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Maka Allah Subhanahu wa taala menerimanya dengan pengabulan yang baik. Apakah dimaksudkan dengan pengabulan yang baik? Maka di sini kita dapati bahawa penjelasannya pentafsirannya menyebutkan pengabulan yang baik itu bermaksud ialah Allah membuat menjadikan Maryam dewasa maksudnya Allah uh, menentukan Maryam ini membesar dewasa dengan keadaan yang jauh lebih baik dari apa yang diangankan oleh ibunya yang diangankan oleh ibunya ialah kalau kita masih ingat perbincangan kita di sesi-sesi sesi yang lepas Maryam ini ibunya ingin supaya dia ditempatkan di Baitul Maqdis dan berkhidmat di Baitul Maqdis sebagai seorang anak yang mengabdikan diri kepada Allah di Baitul Maqdis. Dan tatkala Allah Subhanahu wa taala mengabulkan permintaan ibu Maryam ini yang pada waktu itu Maryam ialah seorang perempuan susah lah ya untuk mengabdikan diri sepenuhnya di rumah Allah. Uh, kerana dia dalam keadaan orang perempuan ni dalam keadaan datang haid dan sebagainya kan uh, sebab tu uh, ada sedikit kekecewaan dalam hati ibunya itulah di awalnya ketika uh, mendapati bahawa anak yang dilahirkan ialah anak perempuan namun di sini Allah Subhanahu Wa Taala menekankan tentang pengabulan yang baik itu menunjukkan membuktikan bahawa apabila anak itu membesar anak ini menjadi anak yang lebih baik daripada apa yang diangankan oleh ibunya Uh, yang mana kalau kita dapati dalam kitab menjelaskan bahawa pengabulan yang baik bermaksud menjadikan Maryam wanita yang fokus dalam ketaatan. Sehingga okay. semua yang menyaksikan pembesaran bagaimana Maryam ini menjadi seorang uh, wanita, semua yang menyaksikan itu merasa takjub dengan cara Allah menguruskannya walaupun Maryam itu seorang wanita. Selalu orang kata anak perempuan ni susah nak jaga. Uh, orang kata gitulah. Sampaikan ada orang rasa bahawa uh, tak seronok kalau ada anak perempuan. Adalah yang merasakan begitu kan. Saya tak tahu lah kalau sekarang masih ada lagi. Kalau zaman zaman dulu tu ada wujud eh sentimen ataupun perspektif yang merasakan bahawa susah jaga anak perempuan dan tak suka pada anak perempuan dan itu perspektif ini perasaan-perasaan ini ada pada zaman jahiliah sehingga datanglah Islam yang mengangkat martabat wanita dan anak perempuan. Dalam keadaan yang begini, kita dapati bahawa bila Allah Subhanahu Wa Taala mengabulkan doa permintaan ibu Maryam itu, orang ramai dalam konteks Maryam menyaksikan pembesaran Maryam dengan pembesaran yang sangat baik. Dia membesar menjadi anak uh, perempuan yang sangat soleha, yang sangat taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak ada siapa yang menafikan keadaan itu. Jadi daripada cara Maryam itu membesar sendiri membuktikan kepada kita apa yang diinginkan oleh ibunya terkabul sebab tu Allah kata fa taqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Dan seperkara lagi bila kita melihat kepada poin kita yang ke-16, Allah juga menyebutkan bahawa wa ambataha nabatan hasana. Dan <coughs> Maryam itu Allah <coughs> mendidik maaf <coughs> eh dengan pendidikan yang baik. Dan Maryam itu Allah memberikan kepada dia dengan pendidikan yang baik. Jadi apa maksud dengan wa ambataha nabatan hasana? Dalam kitab kita di poin yang ke-16 ini menjelaskan bahawa Allah mendidik Maryam sehingga Maryam menjadi seorang anak perempuan yang istiqamah di atas jalan ketaatan dan lebih mengutamakan reda Allah. Hasilnya, kerana okay, sebab itu kita dapati bahawa nantilah dalam uh, perbincangan surah ini dan juga kisah kehidupan keluarga istimewa ini iaitu keluarga uh, Imran, uh, kita dapati bahawa Maryam ini Allah pilih dia menjadi seorang wanita yang melahirkan seorang nabi dalam keadaan yang sangat Ah uh, nak cakap ajaib pun sudah juga ya. Dalam keadaan yang sangat menakjubkan. Uh, okay. Kita guna ayat sedemikian. Jadi hasilnya itulah kerana dia seorang wanita yang saleha, taat kepada Allah, fokus beribadah kepada Allah, mengabdikan dirinya dalam mihrab itu tadi kan. Sebagaimana yang dah kita baca pada ayat yang ke-37. Hasilnya di kalangan uh, para ulama menyatakan Maryam melahirkan seorang anak seperti Nabi Isa alaihi salam iaitu seorang nabi maka antara bentuk penerimaan dan pendidikan yang baik Allah tunjukkan bahawa ialah Allah menentukan pemelihara pengurus dan penjaga Maryam ialah seorang nabi juga iaitu Nabi Zakaria jadi Nabi Zakaria ditakdirkan ditetapkan Allah menjadi orang yang mengasuh Maryam ketika Maryam berada dalam Baitul Maqdis ketika Maryam duduk di rumah Allah itu yang menjaga yang melihat dia itu ialah Nabi Zakaria so sebab itu kalau kita rujuk pada poin kita yang ke-17 mengeluarkan dua poin penting ataupun menekankan dua poin penting bukan mengeluarkan menekankan menekankan dua poin penting yang menunjukkan kepada kita bahawa tak kala seseorang ingin anak itu mendapat pendidikan yang baik, dia tidak boleh meremehkan dua poin ini. Okay, pertama ialah keturunan ibu ayah yang soleh. Dan yang kedua, memperhatikan siapa yang mengasuh dan mendidik anaknya. Jadi, kita lihat ya, muka surat 214, tentang dua piranti. Dua piranti maksudnya dua uh, poin penting untuk pendidikan anak. Yang mana dia kata di sini. Ketika menjelaskan firman Allah dalam surah Ali Imran ayat 37. Pengarang kitab kita atau penyusun kitab kita ini. Dia memetik pandangan daripada Hamka. Rahimahullah. Yang menyatakan bahawa Allah menyebutkan pengasuhan Zakaria. Bagi menambah penjelasan bagaimana terjaminnya keselamatan dan pembesaran anak itu secara rohani dan jasmani. Pertama, kerana Nabi Zakaria bukan orang lain bagi Maryam. Malah bapanya juga iaitu bapa saudaranya. Dan Zakaria itu pun seorang rasul Allah yang amat soleh sehingga kesolehannya berpengaruh juga kepada pertumbuhan diri anak itu. Maksudnya, apabila orang yang soleh menjaga, mendidik, mengasuh seorang anak, anak itu akan uh, mendapat, uh, kalau di sini guna apa ya, pengaruh. Kalau kita sebut dalam bahasa, kita biasa influence lah. Okay, influence. Dia mendapat influence ataupun dia mendapat uh, sesuatu yang baik daripada diri orang yang telah mendidiknya. Di sini, okay, dia menambah, dengan itu kita dapati bahawa tak kala kita ni nak didik anak kita, kita nak jadikan anak kita ni lah anak yang soleh, anak yang baik. Kita perlu perhatikan pertama ialah tentang keturunan ibu ayah yang soleh. Pertama dari keturunan ayah ibunya yang soleh sehingga badannya bertambah besar dalam darah keturunan yang baik. Di sini maksudnya kita ni memperhatikan. Uh, pasangan. Uh, sebelum bernikah, kita kita perlu memilih pasangan yang salih. Ini kepentingannya lah mengapa Nabi SAW memerintahkan kita ini mencari pasangan yang bagus akhlak okay, dan juga agama. Apabila pasangan kita baik daripada sudut akhlak dan agama, mudah-mudahan zuriat keturunan yang lahir daripada rumah tangga itu kerana ibu ayah merupakan ibu ayah yang memiliki akhlak yang baik, agama yang baik. Mudah-mudahan anak yang dilahirkan juga ialah anak yang memiliki akhlak dan agama yang baik sebagaimana ibu bapanya. Okey, ini yang pertama. Yang kedua, perhatian kepada siapa yang mengasuh dan mendidik anak itu. Ini juga memainkan peranan yang penting. Selalu kita nampak Anak ini kalau diasuh dengan baik, kerana anak perlu dilentur daripada awal. Tu orang kata buluh uh, dilentur daripada uh, rebung tu, kan? Uh, kalau dah jadi buluh, kita nak lentur tak boleh uh, susah, kan? Sebab dah keras. Maka sebab itu daripada kecil, apabila anak melihat, anak mendengar, anak mendapat pendidikan yang baik, kata-kata yang baik, melihat yang baik. Daripada ibu ayah yang baik ataupun mendapat pengasuh yang baik. Sebab saya faham kadang-kadang tidak ibu ayah ni dia uh, ada pekerjaan yang lain sehingga perlu mengamanahkan orang lain untuk mengasuh anaknya. Maka di sini kita dapati bahawa keadaan-keadaan yang begini mampu untuk membentuk keadaan diri anak tersebut menjadi anak yang soleh dan anak yang baik. Daripada sudut akhlaknya dan juga agamanya. Dalam konteks perbincangan Maryam itu tadi, kita dapat dibawa Maryam ini diletakkan di bawah pengasuhan Nabi Zakaria. Nabi Zakaria ialah seorang lelaki yang soleh, seorang nabi uh, yang tahu tentang pegangan agamanya ialah sangat baik, eh, sangat kuat. Itulah yang menyebabkan kalau saya guna bahasa saya, Maryam mendapat tempias ah, tempias daripada kesolehan dan kebaikan akhlak dan juga agama Nabi Zakaria. So di sini sebab itu tidak hairan mengapa uh, Hamka rahimahullah dalam pentafsirannya untuk ayat ini menekankan tentang peri pentingnya seorang anak mendapat pendidikan yang baik, pengasuh yang baik dan juga daripada keturunan yang baik-baik supaya dia membesar, dia dewasa menjadi anak yang baik. Namun, okay, side track sikit daripada apa yang terdapat dalam kitab. Uh, jika anak ini kan, kita dah pastikan kita ni baik, kita juga mendidik diri kita menjadi seorang yang baik, kemudian kita berusaha mendapat pasangan yang baik dan kita berusaha juga setelah mendapat zuriat, kita mendidik anak kita menjadi anak-anak yang baik dan anak-anak yang salihah. Uh, salih dan salihah. Namun, Allah mentakdirkan bahawa anak itu tidak menjadi sebagaimana yang kita inginkan. Maka inilah yang saya sebut sebagai ujian ibu bapa yang Allah berikan. Kerana di samping anak ini menjadi penghibur dan mungkin uh, memberikan harapan, merealisasikan harapan-harapan yang baik yang ada pada diri kita, anak inilah ujian daripada Allah SWT untuk uh, memberikan ujian dunia kepada ibu bapa. Sebab kadang-kadang saya juga memahami situasi-situasi di mana keturunan kita ialah keturunan yang baik. Anak itu telah diberikan dengan pendidikan yang baik. Kita pun telah memberikan segala yang terbaik yang semampu kita lah untuk anak itu. Namun bila anak itu membesar dia memilih jalannya sendiri, jalan yang tidak baik. Sehingga kadang-kadang kita rasa kesal, rasa kecewa, kan? Dan kita mungkin mempertikaikan tentang adakah selama ini saya tidak uh, memberikan uh, pendidikan yang baik kepada anak? Di mana letak kesilapannya? Mungkin hal itu dipersoalkanlah uh, kepada kita sendiri kan, Pada diri kita sebagai ibu atau sebagai ayah. Uh, dalam hal-hal yang begini, ia mesti berbalik kepada ujian yang Allah tetapkan kepada diri seseorang dan juga takdir Allah subhanahu wa ta'ala. Setelah kita berusaha itu tadi kan, namun ibu ayah perlu meneruskan didikan, perlu meneruskan nasihat kepada anak yang memilih jalannya yang tersendiri begitu. Selama kita hidup, selama kita bernyawa, tanggungjawab dan amanah mendidik anak itu berjalan. Tidak kira, kira sama anak itu sudah bernikah, sudah ada anak dan kita sudah ada cucu, tanggungjawab kita sebagai ibu bapa tetap berjalan. Untuk mendidik anak, untuk memberikan contoh yang baik, untuk memberikan um, kepada dia dengan uh, satu uh, perangsang agar dia terus-terusan menjadi hamba Allah yang soleh dan soleha. Okey, mudah-mudahan dapat sedikit pencerahannya pada poin kita yang ke-17 di situ. Seterusnya, kita lihat kepada poin kita yang ke-18. Tanda pengabulan yang baik. Jadi bagaimana kalau kita nak melihat tanda-tanda uh, uh, tanda ataupun ciri-ciri bahawa apa yang kita inginkan itu ia mendapat pengabulan daripada Allah dengan pengabulan yang baik. Di sini dijelaskan kepada kita bahawa uh, di antara tanda pengabulan yang baik ialah bahawa Maryam sentiasa berada di dalam mihrabnya. Siapa yang tempat tinggalnya adalah uh, tempat yang dia gunakan untuk beribadah, maka dia adalah hamba yang mulia. Jadi di sini ya, saya boleh faham daripada apa yang cuba disampaikan dalam poin kita yang ke-18 tersebut. Apabila kita inginkan sesuatu, kemudian uh, kita mendoakan sesuatu, kemungkinan kita dapati daripada sudut zahirnya nampak tidak dikabulkan tetapi cuba kita melihat pada persekitaran kita ada tak banyak perkara-perkara yang baik Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita selain daripada apa yang kita inginkan ataupun cuba lihat juga keadaan diri kita maksudnya ibadah kita adakah ibadah kita semakin baik Adakah diri kita semakin dekat kepada Allah? Adakah diri kita ni menjadi hamba Allah yang semakin taat? Jika keadaan-keadaan ini ada pada diri kita, itu menunjukkan bahawa Allah memberikan pengabulan yang baik pada apa yang kita inginkan, walaupun yang sebenarnya kita inginkan itu, Allah tak berikan secara zahir. Maksudnya, kita tak nampak macam kita nak dapati dalam kisah ini kan. Ibu... Maryam itu dia mengharapkan anaknya ialah anak lelaki. Okey sebab tu nazarnya ialah untuk mengabdikan anak itu nanti dalam Baitul Maqdis. Sebab dalam konteks mereka tidak ada pada waktu itu anak perempuan yang diabdikan dalam rumah Allah tersebut. Bila lahir zahirnya kita dapati anaknya ialah anak perempuan. Dan zahirnya juga kita dapati bahawa Uh, nazarnya ataupun apa yang diinginkan itu tidak dikabulkan. Tetapi Allah memberikan sesuatu yang lebih baik daripada apa yang tidak diperoleh oleh ibu Maryam itu tadi. Anak ini membesar dalam keadaan yang sangat baik. Dilihatkan kepada semua orang. Anak perempuan ini ialah anak yang mengabdikan dirinya kepada Allah. Anak perempuan inilah anak yang sangat taat dan fokus kepada ibadah. Itu adalah bukti bahawa ini ialah pengabulan yang baik. Sama macam kita. Kalau kita doa pada Allah, kita rasa kita tak dapat apa yang kita inginkan. Lihat pada diri kita. Adakah kita semakin lama menjadi semakin orang yang baik kepada Allah, maksudnya taat, melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah atau kita menjadi insan yang semakin jauh daripada Allah. Jika semakin jauh kita perlu lebih banyak lagi usaha lebih banyak lagi mendidik diri kita ke arah kebaikan mendekatkan diri kita kepada ke arah hal-hal yang makruf eh, sehingga nampak jelas apa yang kita inginkan Allah Subhanahu wa taala kabulkan okey baik seterusnya poin kita yang ke-19 dan yang terakhir untuk malam ini Maryam ialah seorang anak yatim Uh, Maryam dilahirkan tanpa ayah. Kalau lihat dalam pentafsiran Imam Ibn Kathir, Allah menjadikan Zakaria sebagai penjaganya. Hal itu kerana Maryam ialah anak yatim. Dan kita dapati bahawa jika okay, jika Maryam memiliki seorang ayah, pasti uh, takdirnya berbeza lah. Uh, namun Allah Subhanahu Wa Taala memang tidak mentakdirkan sedemikian. Kerana Allah dah tahu dah bila Maryam lahir, siapa yang bakal menjadi pengasuhnya, siapa yang akan menjaganya dan bagaimana perjalanan hidup Maryam itu. Allah dah tetapkan, Allah dah tulis. Sebab itu di sini, bila dia lahir, kita dapati dia tidak memiliki ayah. Imam Ar-Razi dalam kitab tafsir yang menyatakan bahawa Zahir ayat ini menunjukkan Imran iaitu ayah kepada Maryam meninggal dunia ketika isterinya sedang mengandungkan Maryam. Oleh kerana itu, ibu Maryam yang menamakannya. Sedangkan kebiasaannya ayah yang menamakannya. Itu untuk konteks mereka. Okey, konteks mereka. Kalau kita konteks kita hari ini, sesiapa saja boleh, maksudnya tak kira sama ada ayah ataupun ibu boleh menamakan anak. Tapi kalau ikut kepada konteks zaman Maryam pada waktu itu kebiasaannya yang memberikan nama kepada anak ialah ayah mereka. Dan kita dapati dalam ayat-ayat yang sebelumnya Allah menyebutkan yang menamakan Maryam itu ialah ibunya. Sebab itu Imam Ar-Razi menyatakan inilah bukti menunjukkan bahawa Maryam ialah anak yatim kerana ketika dia dilahirkan yang menamakannya ialah ibunya dan yang menjaganya menurut Imam Ibn Kathir ialah Nabi Zakaria. Okay. Sebagai pengasuhnya yang melihatnya keadaan dirinya ketika dia berada dalam mihrab tersebut. Okay. Baik, itu sahaja perbincangan kita untuk malam ini. Insya uh, InsyaAllah pada minggu hadapan kita akan masuk kepada poin-poin yang berikutnya. Sebenarnya masih lagi membincangkan pada ayat yang ke-37. Cuma tak sempat kalau saya nak bincang keseluruhan poin pada satu malam kan nanti kita akan ambil masa yang sangat panjang apa pun insyaallah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita dengan kefahaman sedikit sebanyak apa yang telah saya utarakan pada malam ini yang saya bincangkan pada malam ini kemukakan pada malam ini kita dapat memanfaatkannya untuk diri kita terutamanya tentang pendidikan anak itu tadi kan yang saya nak tekankan ialah kalau kita nak anak kita, anak yang soleh, anak yang soleha, ia perlu bermula daripada diri kita juga dan pengasuhannya bagaimana? Jangan hanya meletakkan harapan tapi kita sendiri tidak uh, melaksanakannya kerana anak melihat, anak mendengar dan anak ini dia membesar dengan apa yang dia lihat dan dia dengar. So kita pastikan setiap gerakan kita, tindakan kita ialah contoh-contoh yang baik sehingga dapat memupuk kebaikan juga pada anak itu sejak dia kecil lagi dan dia terus-terusan membesar sebagai anak yang soleh dan soleha. Wallahu a'lam bishawab. Insya-Allah kita jumpa pada minggu hadapan pada untuk ayat yang sama dan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita dengan kesihatan, kelapangan masa agar kita dapat terus-terusan beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Setuju dengan tasbih kafarah Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.